Jaguh lempar cakera negara Muhammad Irfan Shamsuddin bangkit daripada cipta kejutan. Pemegang rekod kebangsaan itu raih pingat perak pada Kejohanan Olahraga Pardubice 2020 apabila melakukan lontaran sejauh 56.26 meter. Malah ia juga catatan terbaik musim ini. Irfan yang mewakili kelab TJ Duka Praha bermula baik pada kejohanan sulung tahun ini. Catatan 56.26 meter cukup melegakan kerana dia beraksi dalam keadaan demam dan sedang menyesuaikan diri dengan perubahan waktu di Republik Czech. Setakat ini saya pun berkata orang peranjat dah boleh balik 56 tu dengan kondisi macam ni. 3.5 bulan training online off. And then kena sini kena quarantine lagi baru sampai sini and then baru compete and then saya boleh lepas elok demam, so lepas elok demam tu saya buat test, so saya free corona negatif, alhamdulillah. So saya looking forward lah untuk next competition, insyaallah badan akan recover, saya akan cuba yang terbaik lah. Lebih menggembirakan, dia turut negatif ujian COVID-19. Irfan dijangka menyertai kejohanan kedua awal bulan depan. Dia memegang rekod kebangsaan dengan 62.55 meter dilakukan pada 2017.